Hari mau ambil kau. Kenapa ni tu? So hari ni kita makan McDonald's. Tu pun nanti. Ini saja. Baju saja ke sepasang? Baju saja. Baju saja. Gown and scrunchies. Siapa pula nak pakai baju straight? Macam ni anak letak apa? Lompat. Jadi kita boleh 14 kot, ingat tak? Blackboard. Kita sekarang nak cari bawah 20 euro. Dia tak ada dah, yes. Tapi dapat juga satu ni. 18 euro. Wah, ada dah ni 17. 17 ke 27? Dapat pegang terus. Ha? Konon dia nak sorok lah dulu tadi kot. Dah tak ada dah belas-belas. So betul ke harga? Ha, kira ni. Tapi ni dia pakai mesti dia terbuka. Ni pula. Oh, okay. Ni ganas sikit. Thank you.
Kalau tu biru. Ni baju. Ha, ni kaki dia besar, cantik cantik. Apa, seluar ke baju? Ni baju ni seluar. Ha, boleh lah ni. Ni kapal terbang. €49, €50. €2.5. Sedap kan ni dengan? Buat pergi camping ni, woi. Kan? Kakak-kakak koyak.